juga orang nih. Manu juga orang nih. Tak balik-balik lagi. Tak balik-balik lagi. Apa dah jadi? Cuba cerita. Apa dah jadi? Cuba cerita. Piau pencerita. Tadi. Piau pencerita. Tadi. Kaki akak dihempap dahan pokok. Kaki akak dihempap dahan pokok. Dahan pokok je? Takkanlah teruk sangat macam ni. Dahan pokok je? Takkanlah teruk sangat macam ni. Sebenarnya, Opa. Sebenarnya, Opa.